Assalamualaikum. Pagi ni pagi Ahad 14 Julai. Aku on the way ke rumah Isa sekejap. Kita orang ada ride ke Temerloh dengan geng-geng motor seremban ni. Nak dekat 20 lebih lah, 20 lebih biji lah, 25 biji kot motosikal. Nak ke Temerloh ikut jalan lama, layan patin tempoyak. Jangan masuk kanan, jangan masuk kanan. Okey. Ya, kelip. Kejap, kelip, kejap, doba. Mana saya tak aku tak tahu. So, kejap lagi nak pergi isi minyak dulu. Kam, naya, menolong motor. Ha, langsung tak debar. Ha, weh, dah habis sekali ni. Ada. Janganlah, jauh lagi, babe. Betul. Ha, 3 bar. Ha, macam-macam. 2 bar balik. Ah, hantar engkau aja. Weh, lampu merah bang. Masih. Assalamualaikum. Belum lagi okay. Jom. Kau motor kau kalau tak bersih tak boleh. Motor kau kalau tak bersih tak boleh. Aduh. Kerja motor mesti nak kilat. Eh, pam bawa pam. Tak bawa. Pam tak bawa pam. Tak bawa. Ada? Okay. Sebaik aku tak keluar. Sini. Oh, ni dia. Assalamualaikum. Main Jepel eh? Action betul arah ni. Gila main Japan, motor main Japan. Jam main Japan. Isa je. Muka Japan lah, Japanese look. Ini celup. Patut kau video kan? Ya, ya mak. Kalau bat tak ada aku pula kena. Japan tak mandi wei. Kalau bat dia sedap kan layan dia kan. Bat dudung nak ikut. Kau set tinggalkan dia kan. Itulah dia. Eh, daripada sini, sini je dah, berapa orang? Yang meja sana tadi orang lain? Lain, aku ya, salah, masuk ekor moments later. Haa, kita kutuk Along. Topik kita hari ni, adakah Along akan beli Waisuku? Dah boleh dah buat. Ni, kau set tarikh lah nanti. Bulan 10, jam bulan 10 aku tak ada di Bali. Kau pun meraihkan di Bali? Tak, aku pergi Bandung. Meraihkan di Bali kat sana? Tak tahu ini aku lah. Balik. Tak apalah. Mbak Mbak kata Adung beli jiwa. Kau tahu lah Petron kan? Aku A kan je. Kau ingat aku selalu lalu jalan lama dalam Semban ni? Aku akak dah. Baik, beritahu dia. Bagi game belakang. Masalahnya aku nak telefon, baiklah. Saya telefon nak kejap lagi. Assalamualaikum, Cik. Eh. Sekejaplah aku nak tinggal ke ni. Tak nak. Terbagi salam pula. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight.
Kapal lembut. Kapal lembut. Tak, tayar. Okey je nampak. Nampak macam tugas. Masalah satu je, tepi tak sah ke ni. Sini tak ada lagi. Sini tak ada lagi. Sampai jalan, jalan dulu sah. Aku tunggu dia. Cepat masuk kiri ya. Okey, okey. Any fear? I've been flying from town to town.